Jika saya diberi peluang memilih di dunia ini, mana negara yang saya hidup, saya akan pilih tidak ragu-ragu lagi Malaysia. Dan jika dalam Malaysia saya diberi peluang memilih negeri mana saya dilahirkan, tidak ragu-ragu lagi saya pilih negeri Sarawak. The most beautiful, the most friendly country in the world. The most beautiful, the most happy, smiling country in the world. Itulah pilihan saya.